India menyokong penyertaan Malaysia dalam blok ekonomi BRICS. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata perkara itu dipersetujui Perdana Menteri India Narendra Modi dalam pertemuan kedua-dua pemimpin. Timbalan Presiden UMNO Datuk Seri Mohd Hassan mencadangkan sayap pemuda dan puteri UMNO menubuhkan tim sukses UMNO dengan matlamat mengembalikan zaman kegemilangannya sebagai parti pejuang Melayu dan Islam terbesar di negara ini. Penduduk Palestin melarikan diri dari kawasan Barat Khan Yunis di selatan semenanjung Gaza ke tengah bandar selepas perintah pemindahan Israel. Penduduk mendakwa kawasan seperti Al-Mawasi yang disifatkan sebagai zon selamat kini tidak lagi selamat dan mereka kini tiada tempat berlindung. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawan.com.